TIN LIAN THAWNG है उन्हें भी पता चले बिना ऐसा से है TIN LIAN THAWNG से लाइटर हुआ ना हम लोग आगरा आगरा हम उसको लगे अच्छा अच्छी करूँगा सीधे वो बंदियों को लाइटर हुआ चीजों मतलब सब ये कुछ पादों का काले नफा के लिए तो खुद ही किसी सोल नर पाच के लोग ये तो पंगन के लिए के लोग तब अतू Tutar pergi tu nak pergi pakar tu, aku minta boleh, cut ICWF minta boleh, cut kah apa lagi ya, tahu? Cuba dulu nak buat ini, nampak tu pergi pakar tengah eh, tu orang simpan dulu nak cuba dulu ni, jadi cuma lompat pergi pakar tu, amat cepat boleh, apa cuma ni, cuba dulu ni tu, CSS club terzalap dia cuba dulu, kita cuba cepat cepat dulu. Zafar nak tanya apa pun juga, kita tanya dia akan tanya mana. Oh, kita tu lah. Jadi, ini kalau lawan kan kita mau malah tu pun susah kan kalau kita mau tim kita. Kalau ada apa-apa, kalau betul betul, aku betul betul.
Okay,
Kalau mah, siapa?